Hello guys, welcome to my channel Pianstar Sky. Alright, hari ini saya nak tunjuk kat korang, saya nak share dengan korang macam mana saya nak set up Bearded Dragon punya enclosure tapi dengan kos yang agak lebih murah sikit. Boleh kata double kot. Okay, sebabnya yelah, biasa kan kalau reptile ni, ataupun kalau korang yang ada hobi reptile ni, mesti korang kena ada enclosure dia lah, dia punya lampu lah, dia punya bedding lah, dia punya apa, makanan dia semua. Memang hobi ni boleh kata agak mahal lah, tapi bagi korang yang macam mungkin tak nak spend mahal-mahal sangat untuk hobi ni, tapi kalau korang ada duit, apa salahnya kan, ikutlah terpulang. Tapi kali ni saya nak share dengan korang macam mana kalau korang nak save budget tapi boleh dapat enclosure yang baik, yang okey lah. Okey, compare dengan yang betul-betul branded dia. Okey, apa yang saya nak gunakan hari ni adalah ini. Saya pakai aquarium yang saiz dia ni, panjang sini, daripada sini ke sini panjang dia 2 kaki setengah. Yang daripada sini ke sini lebih kurang dalam 1 kaki lebih, 1 kaki setengah lah, macam tu. Okey, sama saiz dengan yang ni, yang gecko punya ni, yang itu yang saya buat tu. Okey, sekarang saya nak letak kat bawah ni lah. Okey, apa yang saya perlukan, apa yang saya guna: aquarium satu aquarium. Lepas tu untuk bedding dia saya pakai yang putih. Sebelum ni saya pakai yang warna hitam kan. Saya beli yang brand Reptisan ni untuk Bearded Dragon. Tapi ni putih dah buka lah, ada orang buka kan. Ni saya guna untuk, kalau untuk aquarium ni saya guna 2 pack. Ini 1.8 kilo, 1.8 kilo 1 pack. So saya guna 2 pack, baru penuh satu aquarium ni lah. Okey, ni. Lepas tu dia punya, saya guna yang untuk hamster punya ni daripada Living World Treehouse. So pun dah pasang dah. Ini dia dah siap pasang. Yang ni kan dia sebenarnya dia boleh, dia sebenarnya macam ni. So korang boleh adjust lah. Okay, dia macam ni. So korang boleh adjust lah, korang nak macam mana. Saya adjust macam ni untuk nak masukkan dalam aquarium dia. Okay, so nanti dia boleh naik atas ni, sebab nanti saya letak basking bab kat atas ni. So dia boleh duduk atas ni, dengan nanti kalau dia tak nak, dia boleh duduk bawah ni. Okey, ni kita letak kat bawah. Okey, ni nampak pasir putih tu, pasir putih yang bersih. Pasir putih ni jimat tau, bukan jimat apa, dia macam mana kalau dia berak apa, korang just guna scoop ni, buang tai dia je. Tak payah buang dia punya pasir tu boleh pakai. Pasir tu bersih, sebab tai dia pun bukan yang tai yang basah, sebab tai dia macam cicak kan. Tai dia korang just scoop, buang tai dia cukup. Okey, sebab pasir tu tahan lama, selagi dia bersih, dan itu boleh pakai. Okey, kita letak ni dulu ya. Ni saya letak dekat sini. Ni sebab kat sini nak letak basking spot kan. Okay. Untuk dia punya dome saya guna yang ni, tapi dia sebenarnya besar. Bila saya ukur tadi untuk nak letak kat sini, sebab ni guna aquarium kan, so dia macam lain sikit lah. Okay, kalau letak atas, nak betul-betul tak atas ni, dia macam terlalu dekat dengan dia, takut nanti dia panas terlebih overheat. Okay, so saya tukar, saya letakkan untuk dia ni, untuk yang si kecil ni nanti akan letak Bearded Dragon kecil. Saya akan tukar. Okay, dome ni, dome dia. And ini saya guna bulb ni, Intense Basking Spot yang ni. Okay, saya guna yang 50 watt. Okay, daripada Exoterra. Ini dia untuk panaskan lah, sebab Bearded Dragon dia hidup kat kawasan yang panas. Okay, so dia perlukan haba lah.
Okey, ni ada, kalau macam korang pergi dekat Reptile Shop, dia ada UVA dengan UVB. Yang ni UVA, tak salah saya, basking spot. Kalau saya salah tolong betulkan. Saya rasa ni UVA, ataupun dia tak tulis kat sini. Tapi bila saya tanya dekat kedai Reptile Shop tadi tu, dia cakap kalau enclosure korang tak besar sangat ataupun tak terlalu tinggi, yang ni dah cukup dah. Okey. Tapi kalau korang nak lagi better, memang korang kena ada basking spot satu dengan UVB satu. Means korang kena ada dua ni lah. Satu basking spot, satu UVB. Tapi saya tak guna UVB. Sepanjang saya bela daripada bilik dragon tu kecil sampai sekarang, saya tak guna UVB. Saya guna basking spot je daripada dulu. So far okay, so far tak ada masalah. Cuma in case kalau korang notice bilik dragon korang tu kurang makan ke, ataupun dia tak nak makan ke, mungkin sebab dia perlukan panas, mungkin korang boleh try tambah bab lah, means tambah 2. Tapi tengok juga, kalau bekas enclosure korang kecil, satu pun dah cukup. Takut nanti kalau korang letak 2, nanti overheat, terlebih panas. Okay, kita tak nak terlebih panas. Kita nak macam ada satu part panas sikit, ada satu part tu redup sikit. So nanti bila dia nak panas, dia akan pergi ke tempat panas. Bila dia tak nak tempat panas, dia nak coolkan sikit, badan dia akan pergi ke tempat yang lebih redup lah. Okay, ini. Lepas tu kita ada ini, just tambahan je lah. Kalau korang nak beli, korang boleh beli. Kalau korang tak nak beli pun tak apa. Ini just korang nak tengok temperature dia lah. Okay, temperature untuk enclosure tu, kalau korang nak tengok kawasan tu sejuk ke panas ke. Okay, ini just tambahan je lah. Okay, nak guna boleh, tak nak guna pun boleh. Okay, ada apa lagi? Tu je kan? Okay, tu je. So sekarang saya nak DIY ni. Ada benda kena buat sebab saya guna yang akuarium punya, akuarium ikan boleh menutup. Sebab kan bila guna akuarium ikan, nak letak ni macam tak ada tempat. Okay, so saya kena DIY sikit. Okay, okay guys, dah siap. Saya dah siap setup. Okay, so inilah dia. Ini dia punya lampu tadi tu. Okay, so ni saya dah potong tadi kat bahagian atas ni. So tu bila nak masukkan nanti, kita macam ni, masukkan besi ni. Masukkan ni, lepas tu nanti pusingkan. So nanti disangkut lah kat atas ni. Tak tu. DIY. Okay, saya potong guna pemanas tu. Pemanas apa yang soldier tu. Okay, ni kita letak atas ni macam ni. Okay, so ni kalau korang tak nak guna penutup asal ni, korang guna yang apa, korang beli dawai besi yang dekat DIY, dekat hardware pun boleh. So ni dia punya bedding dia. Stiker belakang tu saya tak cabut saja, nak biar bagi nampak dia macam cantik, macam ada apa, tumbuhan sikit kat belakang tu. Lepas tu ni tadi saya ubah sikit dia punya tempat, dia punya basking ni, tempat dia lepak ni. So nanti dia boleh naik, duduk atas kalau dia nak panas. Kalau dia nak redup, nanti dia pergi sini ataupun dia masuk bawah. Ini temperature saya letak kat sini. Dia punya apa, sensor dia. Ini temperature dia. Sekarang suhu dia 29.4. Betul tak? So saya nak ambil yang bilik dragon yang besar ni. Sini. Jom. Tidur ke apa? Dia tidur. Jom kita masuk rumah baru. Ya.
rumah baru. So itulah dia setup saya yang simple, jimat, mudah, murah. Macam-macam lah. Okay, kau boleh try cara ni. Okay, anything apa, ada any suggestion ataupun kau ada idea kau sini, ataupun okey ke tak kau rasa setup macam ni, kau komen saja kat bawah. Okay, kita jumpa pada next video. Okay, jangan lupa subscribe, like dan share. Okay, jumpa pada next video. Bye bye.